Zaman kita duduk ni zaman orang tak segan menzahirkan maksiat. Allah Subhanahu Wa Taala tak segan menzahirkan maksiat. Dia tak semayang pun dia tak segan, dia tak malu pun. Dia berkapal pun dia tak malu. Zaman ni zaman kita kena menzahirkan taat. Allahumma salli wa sallam. Cuba angkat tangan. Siapa bawa tasbih? Cuba angkat tangan siapa bawa tasbih. Siapa tak bawa tasbih? Cuba angkat tangan tinggi-tinggi nak tengok hak tak bawa tasbih. Ni Tok Guru tanya ni. Muslimat angkat tangan tengok, muslimat. Banyaknya hak tak bawa tasbih. Bawa handphone, handphone. Handphone mesti bawa. Assalamualaikum Muhammad. Handphone kalau tak bawa kita rasa ralat. Allah, pi tinggal pula handphone. Rasa sesal sangat. Pasal lagi susah nak hubung orang. Assalamualaikum Muhammad. Hani apa dia? Hani alat berhubung dengan Allah. Telefon alat berhubung dengan makhluk, dengan orang. Oh, alat berhubung dengan Allah tak bawa, alat berhubung dengan manusia bawa. Tertinggal dari telefon sesal, ketinggal tasbih tak apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh tak hari kita tukar? Tukar cara. Allah Sina Muhammad. Tukar cara. Bukan nak suruh tinggal handphone di rumah dah. Handphone pun bawa, tasbih pun bawa, boleh tak? Tukar cara. Sebab tu kita tengok orang-orang tasawuf ni, tasbih lepa dia bukan macam ni. Ni tasbih sejuta dia panggil. Ni tasbih sejuta. Tuan-tuan boleh buat tasbih ni. Allah Sina Muhammad. Kalau 100 tarik 1. 200, 300. Kalau 1000 tarik. Sallallahu alaihi wasallam. Bila dah 1000 tarik ini pula. Tarik mana pula 1000. 2000, 3000, 4000, 5000, 10000. 10000 pindah hak ni ni. Hak ni ni pindah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Pindah, letak di sini 10,000. Semua ni 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 90,000. Tak sejuta. Ni tasbih juta. Tapi saya tak pernah selawat sampai sejuta. Tapi orang panggil selawat juta. Ni tasbih juta. Orang tersuh tuan-tuan. Depa tak bawa tasbih benda saya bawa ni. Bawa tasbih hak 33 ya. Tapi jalan, jalan. Jalan. Dia bukan kira, kita kira. Subhanallah, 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 subhanallah. Kita kira, depa tak kira pun. Depa jalan dah. Sebab apa? Selagi mana hak ni jalan, hati jalan. Sebab jari ni jari yang berhubung dengan hati. Urat jari telunjuk ni ialah uratnya sampai ke hati. Inilah Tuhan cipta. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Allah.